kami. Saya suka. Saya. Anda boleh tonton video live ini di Facebook rasmi kami. Para pendengar like kami di KMFM. Okey, hari ini kita nak sembang-sembang ya tentang duit. Ah, dulu saya selalu sebut dan sekarang pun kadang-kadang selalu juga sebut. Duit tak boleh bawa mati. Tak ada duit, rasa nak mati. Setuju tuan SK? Setuju sangat. Dengan <laughs> duit bukan segala-galanya. Tapi segala-galanya perlukan duit. Betul Tuan SK? Betul, betul. Ah, dan duit juga sebenarnya kadang-kadang menentukan kita punya deg degupan jantung tu kencang ke tidak kan Tuan SK? Yeah. Ah jadi kita nak sembang. Kita sebenarnya nak bagi ni muka hing pada tajuk kita ni kan. Ah duk sebut duit-duit sebab tajuk kita pun duit-duit di manakah duit. Ah yalah sebab kita pun tahu bulan Oktober ni kita semua start kembali membayar pinjaman ya sebab ah, moratorium dah habis. Jadi bagi yang tak sambunglah kan dia akan start bayar semua pinjaman bermula Oktober ni. Jadi bagi yang memikirkan ya macam manalah nak bayar kan baik itu dan ini terutama bagi mereka yang, yang hilang pekerjaan jadi di awal ni kita nak dengar muka dimah apa yang kita nak bincangkan tentang tajuk duit-duit di manakah duit, duit, duit ni tuan SK silakan Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah Tuhanku, ajarilah aku perkara yang aku masih jahil dan berilah aku ingat semula perkara yang aku sudah lupa. Ya Allah Tuhanku, tolong pemudahkan semua urusan kerjaku. Tolong rombak mana-mana simpul pada lidahku supaya orang lain dapat memahami kata-kataku bakar-bakar ahli -baka syurga yang dirahmati Allah lagi disayangi Nabi, tuan guru, tuan guru, puan guru, puan guru, jutawan-jutawan yang dermawan, hartawan-hartawan yang budiman dan semua sepupu yang dirahmati Allah lagi disayangi Nabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam inspirasi. Pertama-tamanya sama-sama kita membaca doa kerana membaca doa itu adalah untuk mengawal apa yang kita tak boleh kawal. Saya. Kita tak boleh uh, kawal satu daripadanya hutanglah apabila berlaku Covid dan sebagainya mungkin ada orang menambah buat hutang. Uh, ada orang uh, hutang dia tak tambah tapi dah tak boleh nak bayar disebabkan oleh terputusnya pendapatan. Jadi kata tuan guru saya dia kata uh, apa berdoa ni adalah untuk mengawal apa yang kita tak boleh kawal. Jadi sama-sama kita berdoa insyaAllah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Allahumma salli ala Sina Muhammadin wa ala ala Sina Muhammad Ya Allah Tuhan kami, kuniakanlah kepada kami dengan kefahaman para Nabi Hafalan para Rasul Ilham para malaikat yang hampir denganmu Wahai Allah yang maha pembuka lagi maha tahu Bukalah hati kami seperti orang yang arif lagi biasanya Ya Allah Tuhan kami, sesungguhnya kami berlindung kepadamu Dari rasa susah dan sedih kami berlindung kepada-Mu dari rasa lemah dan malas Amin. Kami juga berlindung kepada-Mu dari sifat pengecut dan kedekut Dan sesungguhnya kami berlindung kepada-Mu dari dibebani dengan hutang Dan dikuasai oleh orang lain Ya Allah ya Tuhan kami Kuniakanlah kepada kami dengan kebaikan yang datang mendadak Dan lindungilah kami dari segala kejahatan yang ada dalam dunia ini Kerana sesungguhnya seseorang hamba itu tidak akan tahu Apa saja yang akan datang padanya pada setiap pagi dan petang hari Ya Allah, ya Tuhan kami, biarlah kami nampak di kami kecil saja pada mata pandangan kami dan biarlah orang lain melihat kami besar pada mata pandangan mereka. Ya Allah, ya Tuhan kami, perkenankanlah segala doa kami ini. Amin ya Allah. Jadi sidang pendengar dan penonton yang dirahmati Allah, lagi disayangi Nabi, tajuk kita duit-duit, di manakah duit eh? Jadi dalam situasi Covid sekarang ni, saya percaya apabila dah uh, moratorium dah berakhir pada September uh, lalu ada rungutan juga. Uh, yang pertamanya uh, sebab apa uh, asuran kita dah bermula 1 Oktober siapa yang ada duit itu tu dah kalau kita dah buat standing instruction dan sebagainya dah tengok eh kenapa duit semalam ada 1000 lebih hari ni dah tinggal 200 aa uh -uh. uh, 1 Oktober itu dah memang dia dah start ambil lah mana-mana uh, asuran kita jadi isu hari ni adalah isu um, bila dah moratorium berakhir apa isu yang tuan-tuan dan cik puan sedang hadapi adakah isu ada duit banyak nak dilabur tak tahu tempat ataupun isu sekarang ni nak bayar asuran untuk bulan seterusnya ataupun komitmen apa yang tu yang kita nak bincangkanlah pada petang ni ya di DJ City insyaallah ya saya Okey. Bila sebut duit-duit di manakah duit tu? Kalau lah kita boleh minta dengan orang minta dengan duit SK ke tak apa kan. Tapi duit tak boleh main minta, minta macam tu sebab masing-masing ada komitmen yang perlu dijelaskan. Kan banyak Betul. benda nak lah bayar itu dan ini. Baik, kalau pendengar kita ada soalan yang nak ditanyakan, boleh anda sertai kami di dua platform yang kami sediakan. Pertama di WhatsApp Konti Radio Kim, sila hantarkan mesej di 011 2900404 ataupun cara kedua anda boleh like kami di Facebook rasmi Radio Ikim cari kami di Ikim FM dan letakkan soalan anda dan pandangan anda tentang pengalaman duit yang tak cukup ataupun anda mencari duit kat mana <laughs> boleh jumpa duit tu jadi boleh hantarkan semua tu di ruangan komen sebelah video live bijak wang kita okey bila sebut duit-duit di manakah duit, -duit tak dapat tidak, Tuan Niski. Semua benda ni nak kena bayar. Yeah. Jadi kau tanya duit kat betul. mana, bukannya macam duit ni, macam pokok boleh petik. Ah, kalau gitu, senang hmm. lah kan. Pantang jumpa pokok, daun tu lah ibaratnya duit. Tu so, senang petik-petik kan. Betul. Masalahnya tak sempat nak petik, orang lain petik dulu duit kita. <laughs> kan? Hmm, jadi, betul. jadi apa? Langkah awal, bagi, mungkin nak mencana lah kan. Kalau tak pun, dalam bentuk yang banyak, setidak-tidaknya kita lepas nak makan hari-hari tu. Ah, macam mana tu, nak cari duit kat mana ni? Nak petik duit kat mana ni? Hmm. Okey soalan yang sangat bagus. Uh, pertama kalau kita Thank guna you. otak kita uh, seorang untuk berfikir kadang-kadang tak cukup. Uh, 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 itu kadang-kadang kita mendengar macam segmen ni lah uh, kita dengar uh, otak orang lain. Jadi sebenarnya apabila ada peluang-peluang kat luar sana uh, apa tentang buat duit ke pelaburan ke ataupun pendapatan sampingan, kita kalau boleh cuba dengar. Uh, ambil kesempatan untuk dengar dahulu sebab kita tak tahu. Kadang-kadang uh, ada benda inovasi baru di pasaran cara buat duit, cara tambah duit yang kita mungkin tak tahu sebelum ni. Uh, nak nak menunggu otak kita yang lama tak boleh sebab ya. otak lama kita uh, tak ada tak ada tak ada cara dah. Kita dah rasa tak ada cara tapi di luar sana mungkin ada banyak cara lagi. Jadi kalau ada kawan sebut pun mungkin kita boleh dengar bukannya masuk kita kena masuk, Aha. dengar je. Ah uh, nilai sama ada betul atau tidak. Jika betul boleh buat sebab kita tak tahu. Uh, macam apa putih kata kita tak tahu uh, sama ada pendapatan yang akan meng, uh, menghasilkan Abis uh, mm. ni akan menghasilkan income kat kita ataupun tidak Kalau yeah. kita tak buat Kita tak tahu Tapi cuma pun nak buat pun Mestilah benda yang uh, Kita dah nilai dia sebagai uh, Boleh menjana duit Dan bukan skin cepat kaya mm -mm. Okay Buat yang boleh menjana duit Sebab banyak orang Kalau dah terdesak sangat kan ah, mulalah masuk Skin cepat kaya yang Kesana kesini Yang menghabar yang tak tahu Duit Betul. ke mana kan ah, Lalas ramai sebenarnya Kes-kes uh. yang tertipu kan ah, Tuan SK sebab Betul setuju Itu sebab mm. nak buat Ya yeah? sebab terjebak dengan kes skim cepat kaya yang belum tentu dijamin benar sahih dan selamat Patut syariahnya ha ya betul tadi pun saya dihubungi oleh orang pun dia kata dia pernah kena yang lebo-lebo ni banyak juga kena jadi oh sana ke sini tak... yang menghabar yang Aha. tak tahu duit ya silakan tunai SK aye uh, yeah. nah jadi yang yang terkena ni memang banyak Even pagi tadi pun ada seorang sebut kat saya dia masuk-masuk habis -masuk berpuluh-puluh ribu ya uh -huh. dia sebenarnya apa-apa kaya, kaya kita nak melabur pun janganlah nama jangan meminjam duit tu memang jangan kita pinjam mm. dan walaupun duit senang kita ingat belum tentu pelaburan ni ataupun selain pada yang selamat macam uh, tabung haji SP tu uh -huh. yang lain semua ada berisiko ada risiko dia boleh berkurangan saya. Ataupun dia boleh hilang modal kita. Jadi nak masuk jumlah pun kita masuklah jumlah yang berpada-pada. Uh -huh. Sebab kalau kita tersalah langkah pun insyaAllah taklah rugi sangat. Uh -huh. Berbanding letak semua benda yang kita ada. Uh -huh. Okey. Kita nak raikan eh, sedikit pandangan daripada pendengar kita, yeah. Tuan S.K. Di FB Live saat ini, kita ada daripada Norai Noor, Syah Mokhtar katanya. Alhamdulillah, amalkan selalu bersedekah dengan istiqamah walau tak banyak ya yeah. duit sentiasa datang walaupun dalam kesesakan. Dia ada, dia tak tahu datang cukup mana yang Tuhan uh, berikan pada mm -hmm. kita kan. Uh, tapi Inshallah. bagi seorang, dia nak bersedekah, dia kata sendiri pun tak cukup nak sedekah macam mana, Tuan S.K.? nah mm -hmm. kita nak okay, kita, ha, kita nak ha, betul. Zeki, kita nak tarik rezeki kita nak tarik uh, rezeki menggunakan pakai konsep sedekah lepas tu kita akan dapat lebih Tuhan bagi tapi sendiri mm. pun tak cukup nak sedekah macam mana um. Okay itu soalan Soalan yang sangat bagus Sebab memang saya ada jumpa Situasi dia memang Tak cukup duit Tapi dia bersedekah Yang oh. uh, tu saya tak pun bersetujulah Sebab dia gini Hidup apa-apa pun Mesti keperluan asal tu Mesti dia penuhi dulu oh. Kalau oh. untuk anak kita pun Tak cukup makan Duit habis itu Kita pergi sedekah Dengan harapan hmm. ha, Tak boleh lah Tapi kalau duit kita Untuk asal dah cukup Memang Sedekah pun dia dia, dia banyak untuk uh, memanjang komo, memurahkan rezeki. Contoh kan mm -hmm. silaturahim. Menyambung silaturahim pun salah satu. Yeah. Kalau kita tak mampu rezeki duit untuk sedekah, kita menyambung silaturahim. Itu pun satu benda yang bagus. Mm -hmm. Membantu orang ni tak semening dengan duit. Uh, maksudnya sedekah ni tak semening dengan duit. Uh, bantuan mengangkat barang orang kan Yang contoh mm. orang tengah Angkat barang berat Kita tolong angkat Itu pun sekah juga Tapi lah bentuk tenaga lah uh -uh. But... uh, lah situasi kita ni Apabila kita tak cukup duit Kita kan nak sekah Kita sekah dari segi doa Berdoa akan untuk orang Angkat-tolong Angkat barang orang Memudahkan kerja orang uh -uh. Uh, Itu pun salah satu Yang kita boleh buat uh, Dan kalau kita guna duit Ada Ada seorang ni Ada hutang kat kredit banyak uh -huh. Dan dia peruntukkan RM150 sebulan Untuk sedekah. Serkah itu kena untuk apa untuk selesaikan uh, hutang kat kredit. Saya kata sedekah dengan selesai dua benda yang berbeza tu. Mm -hmm. Saya tanya berapa pulang, dah bertahun dah sedekah, dapat dah duit? Belum lagi. Ha, itu saya kata hutang ni dengan sedekah yang perlu dilakukan adalah hutang macam kat kredit dan sebagainya. Mm -hmm. Uh, tapi kalau bagusnya apabila kita ada duit, ya, jangan kedekut lah. Dia sebenarnya sedekah ni sebenarnya cukup dekut. Mm -hmm. Kalau kita berduit, tak tak sedekah tu bagi saya kedekut lah. Cuma kalau kita tak cukup duit, macam uh, zaman COVID ni, utamakan untuk saya tu hutang dulu. Sebab Uh, seperti mana kita dah share sebelum ni uh, Nabi Muhammad SAW pun Tidak solat jenazah orang yang ada hutang Dan tak menjelaskan hutang dia uh -huh. Walaupun dia syekah uh -huh. banyak mana pun Kalau hutang ada memang perlulah Cuma dalam situasi sekarang ni uh, ialah sebab kita uh, Paling bagus biar ada semua Sedekah pun tak sebenarnya bagi banyak Bagi sikit kalau Singgit ke dan sebagainya Biar benda tu ada Ada dalam kitaran kita Tapi uh, macam DJ tanya tadi Yang lebih perlu diutamakan Ke peluang hidup kita lah saya. Ah, yang itu lebih perlu diutamakan. Wallahualam. Okey, kita tengok soalan daripada pendengar kita di FB, di WhatsApp Kunti. Okey, katanya, "Saya telah menolong saudara terdekat dengan meminjamkan nama saya untuk dia buat pinjaman di syarikat kewangan berlesen. Masalah saya, masalahnya sekarang dia baru dibuang kerja bulan 9 ni. Saya betul-betul bingung dan stres sebab saudara itu tidak dapat membayar semula pada saya. Saya rasa ter terjerat dan buntu." Jani sikit. Okey, uh, pembiayaan seperti mana saya kata, dia pembiayaan yang tidak akan menyebabkan kita Bankrupt ni adalah pembiayaan di, sorry penjamin sosial uh -huh. menjadi penjamin uh, sosial ni maksudnya kalau ada anak saudara kita nak sambung belajar dan sebagainya dan kita berkemampuan nak jadi penjamin pun kita tengok bukan saja uh, cukup syarat kita nak tengok kita mampu tak mampu maksudnya kalau dia tak bayar kita mampu dah untuk melazankannya uh -huh. ya yeah? uh, bukan tantangan untuk jadi penjamin senang. Uh, kalau orang tak bayar, kita nak ambil, nak buat permohonan pembiayaan rumah kita pun kadang-kadang sangkut sebab kita pernah jadi penjamin. Dalam kes tadi memang tak boleh buat apa. Uh, uh -huh. tak boleh buat apa maksudnya uh, kena cari tia tu untuk saudara kita tu dapat kerja baru. Mungkin kita pun cari nasihat, cari idea, bagi cadangan uh, cadangan kepada saudara kita tu untuk supaya dia dapat pekerjaan lain lah ataupun buat bisnes ataupun buat grab ke kan buat Uh, kenderaan sekarang pun dah semua boleh buat duit sekarang InsyaAllah uh -huh. uh, Kita kena bagi idea lah Sebab macam mana pun Sebab kita dah jadi penjamin dah uh, Memang tak ada cara mudah untuk selesaikan Kecuali dengan Sedara kita tu uh, meneruskan untuk membayar hutang-hutangnya Tapi sebolehnya Kalau nak uh, nak jadi penjamin ni Jangan jadi penjamin orang buat pembiayaan peribadi eh. uh. Sebab pembiayaan peribadi secara asasnya Adalah hutang yang buatkan Seseorang tu semakin lama semakin miskin uh -huh. uh, Kebanyakan yang ambil tu tak ada keperluan lah sebenarnya Wallahualam Okey sebab ramai juga yang kadang membuat pinjaman peribadi katanya nak mulakan bisnes ya Tapi dulu kan untuk benda lain yang lama duit tu habis Perniagaan ha, tak, tak betul mula betul pun betul tak ada pun kan ha. Ha, Betul kesilapan besar apabila kita nak memulakan bisnes dengan buta itu memang silap Sebab 90% orang yang masuk dunia bisnes akan lingkut dalam masa 3 tahun pertama Maksudnya kalau ada 100 orang buat pembiayaan peribadi uh, untuk bisnes 90 orang akan leburkan duit tu man mm. duit tu habis hutang tu ha terpaksa lah bayar nak bayar dengan apa untuk 10 tahun akan datang bisnes mm. dah lingkup mm -hmm. okey seterusnya mm. di whatsapp Konti daripada pendengar kita okey namanya Muhammad okey uh, katanya uh, adik saya dia ada duit nak melabur dalam uh, dalam apa dalam bank katanya jika tak ada hutang lah uh, nak melabur dalam bank jadi apa yang terbaik kalau saya ada duit apa yang terbaik untuk buat Uh, supaya Saya uh, Dapat uh, Hasilkan uh, Pulangan yang lebih uh, Kalau nak setai bisnes Saya tak bina bisnes uh, Tapi nak duit tu mm -hmm. Dalam bentuk melabur pada bank Mungkin beli saham ke Macam mana Okey uh, Pelaburan yang diantara Selamat yang ada di pasaran Kita kini tabung haji mm -hmm. uh, Lepas tu nak tinggi sikit uh, ASB mm -hmm. uh, Emas pun boleh Hartanah Empat tu sahaja mm -hmm. uh, Empat tu lah Kalau yang, yang mana Yang lebih stabil Kalau nak yang kuat stabil Uh, unit trust pun boleh. Uh, kita ada unit trust, kita ada apa lagi, saham. Uh -huh. Saham ni dia isu naik turun tu. Takut tak pandai nanti rugi sangat-sangat. Uh, -huh. uh dia boleh tapi kena belajar. Kalau sebab tadi kan dia tak ada kemahiran bisnes dan sebagai nak yang tenang, tabuh haji, ASB, uh, hartanah ataupun emas. Okay. Uh -huh. Itu yang lebih stabil sikit lah. Uh, kalau yang nak yang untuk long term uh, boleh kat unit trust dan sebagainya. Okey, seterusnya, saya ada simpanan sedikit dan saya juga ada hutang pada kakak IPA dan dibayar bulanan hutang tu. Soalannya, adakah saya perlu ambil simpanan dan bayar semua hutang kepada kakak IPA atau terus bayar bulanan? Okey, sebaiknya kalau hutang dengan orang ni kita settle lah kalau kita ada duit terus dah mampu dan kalau kita bayar tu simpanan kita tak habis semua, atau pun kita dah ada pekerjaan yang stabil, contoh kerja-kerjaan dan GSC tertentu uh -huh. uh, Mungkin lebih baik bayar semua sebab nanti kalau kakak ipar tu meninggal Dia punya waris tu oh nak kena cari mak ayah dia pula uh -huh. Kalau dia tak ada anak lelaki, adik-beradik kakak ipar tu pula Oh memang susah sikit uh -uh. Anak membayarnya wallahualam. Saya baik kita nak rehat seketika Tuan Ibsen dan juga para pendengar para Insya penonton. Allah. Jadi terus dengan kami hantarkan soalan kepada kami di WhatsApp dan juga di FB Live dan kita sembang-sembang tentang duit-duit di manakah duit? Ah ada yang tanya kenapa tajuk ni dibincangkan? Tajuk ni kita pilih sebab kata kata Toneski kita nak sesuaikan dengan situasi semasa sekarang ni. COVID ramai yang tak ada pendapatan ya masih lagi ramai yeah. yang tak mendapat pekerjaan tetap. Jadi caruman pinjam mama dia nak kena bayar jadi nak cari duit tu tanya duit-duit di manakah duit ha itu uh, re, apa relevannya kenapa tajuk ni kita bincangkan baik kita rehat seketika tuan SK dan juga para pendengar para penonton yeah. kita kembali selepas ini teruskan setia bersama dengan kami di Ikim Inspirasi Inforia Islami info islami buat yang baru je dengan Radio Ikim menerusi segmen bijak wang saat ini kita bersama dengan tuan Samsudin Kadi tuan SK kita yang merupakan seorang pelni kewangan untuk tajuk petang ni duit-duit di manakah duit kat mana kat poket bawah bantal <laughs> itu kalau simpan dalam poket bawah bantal yang mudah kita access memang tak dan uh, seminit dua lesap itu eh, tuan SK ya Ya yeah, betul. Ah. Tabah musim Covid ni habis semua dah cari dah buah tikar getah, bawah tilam habis dah. <laughs> Saya selagi dah boleh habis. ya, selagi boleh kita yeah. buat duit kita akan gunakan benda tu kan. Kalau jual pun jual betul. lah. Ha. Ah, Punyalah orang hmm. bertanya di manakah duit? Ha, ah, tak ada orang yang yang ialah melainkan kalau jutawan, hartawan yang kaya sangat yang boleh uh, bagi kita duit berapa je kita minta ya. Ha, ah, tapi semuanya betul. kena usaha sendiri. Okey, bila sebut tentang duit-duit ni lagi kan, ada yang kata um, duit ni memang nak dapat tu payah tapi dia boleh kita guna tu dia laju derasnya tu mengalahkan peti mengalahkan kilat cepat je habis kan tak tahu je. eh duit tak sempat panas masuk akaun kata la orang bawa gaji kan ataupun baru dapat untung Betul perniagaan ke baru, baru dapat cek cek ke kan tak sempat panas yeah. dalam akaun dah habis dah kan betul macam Aa. gaji gaji kita kan daripada semulang kerja 30 Aa. hari kerja dapat duit dapat hari dapat duit kadang-kadang satu hari dua hari seminggu dah habis dah duit habis tu habis dah tak tahu ke mana pergi ya eh? betul okey rush dia tumpang lalu ya dalam income kita <laughs> Tumpang lalu bukan dia duduk situ ya eh? <laughs> ha tumpan lalu dia pagi tengah ada petang dah tak ada ya kadang-kadang tak, kadang tak sampai petang tengah hari dah habis semua Okey, hmm. Tuan Iski. Soalan daripada Rashid di WhatsApp Kongti Radio Ikim. Rashid dari Rawang bertanya, perniagaan apakah paling maju ketika ini? Ha, payah nak jawab tu. Uh, dia dia sebenarnya subjektif. Dia sebenarnya ha, bagi subjektif. saya, dia dia bisnes apa pun insyaAllah lah. insya Allah lah. Ha, lah, bukan semua. Uh, boleh laju uh, boleh laju dengan syarat dia cukup pakej. Macam kita nak masaklah dia ramuan dia mesti cukup. Aha. Kalau dia rajin tapi dia tak melayan pelanggan dengan bagus tak ada guna juga. Ah ha betul. Yeah? ataupun hmm. dia rajin, dia layan pelanggan bagus tapi makanan yang dia buat tak sedap. Tak okey juga. Aha. Dia kajian menunjukkan uh, orang beli produk daripada orang yang dia suka. Uh, so macam mana nak menyukakan orang? Uh, kalau kalau kita makan kat kedai kalau tak sedap oh tak suka. Uh, tapi Nampak orang dah suka. Makanan sedap tapi kotor. Inggan nampak kotor uh -huh. Orang tak suka juga. Uh -huh. Hari ni kita buka pukul 9 pagi, esok pukul uh, 10 pagi. Ya. Yeah? Mhm. Uh Apabila -huh. uh, kita buat macam tu, uh, lagi uh, orang tak suka juga sebab orang tak tahu kedai kita pukul berapa-pukul berapa. Pukul berapa. Uh -huh. uh, buka pukul berapa. Jadi dia sebenarnya dalam bisnes untuk jaya ni Mesti, paling pentingnya adalah orang suka Orang beli produk daripada orang yang dia suka Walaupun produk dia mahal uh -huh. Ataupun kurang berkualiti Betul The momen orang suka dia, orang beli dengan dia Betul, orang beli layanan lebih produk tu nombor dua, betul tak? Betul, setuju hmm. Okay, seterusnya Okay Saya belum pernah menggunakan pinjaman LPPSA saya Apa tu LPPSA tu, Tuan SK? Uh, pembiayaan untuk ni. Rumah uh, di bawah kerajaan. Okey. Katanya saya belum okay. pernah menggunakan pinjaman LPPSA saya. Saya sedang fikir sama ada membeli kondominium dengan RM240,000 lebih harganya di Kajang dan disewakan atau membeli tanah 2 ekar lebih dengan harga RM300,000 lebih? Cikgu Fida tanya ni ha, nak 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 oh, satu ni. Jat. Dia uh. sebenarnya dua-dua bagus sebab tanah ni uh, seperti mana kata secara purata dia naik 100. Cuma kalau beli kondominium tu uh, kelebihannya kita dapat terus bulan-bulan bulan-bulan yang nak bayar ke kena dipotong gaji kita pun insyaAllah kita akan dapat sewa kalau tanah ni uh, dia tidak menghasilkan pendapatan uh, setiap bulan tapi nilai dia naik. Uh, jadi yang rumah tadi konon nilai naik Tapi bulan-bulan pun uh, untuk bayar Balik ke SA tu at least Kita boleh guna uh, sebahagian daripada duit penyewa uh -huh. uh, Jadi masih-masih ada kelebihan Saya. Uh. Kita tengok situasi kita lah Kalau kita dah ada boleh tengok impian ya, Sebab dalam kewangan ni Dia kena tengok matlamat kita Aha. Apa matlamat kita Contoh rumah sekarang Kita dah duduk kat bawah Ataupun kita nak beli tanah tu Tak apa Oh sebab rumah sekarang ni sempit ha, mm -hmm. Jadi mungkin beli tanah tu lebih bagus Jangan kita beli tanah Tapi tak boleh buat rumah ha, Tengok Kan duit tu Kita buat pembiayaan Tapi beli tanah dah cantik Nak Aha. buat rumah atas tu contoh tu Ada Aha. duit tak Kalau Tak ada duit Better ambil kondominium tadi Wallahualam Okay Seterusnya Saya nak refinance Ni DFB pula ya Para pendengar DFB Live kami Iklim Okey, Julia Rais bertanya, saya nak refinance rumah kepada Islamik dan dengan niat untuk bayar hutang personal loan. Saya Okey, saya cuma fokus satu hutang iaitu rumah je. Ah, ha, tuan SK. Okey. Okey. Okey, soalan bagus sebab banyak orang orang duk fikir kalau fokus satu hutang ni dia adalah terbaik ya. Ah, dia kena tengok kadar ya. Dia sebenarnya macam ni. Kadar yang di antara termurah adalah kadar pembiayaan rumah di antara termurah di uh, long term lah yang paling mahal adalah hutang kat kredit kedua paling mahal tu yang upah simpan kat Arano itu paling kedua uh, ketiga pembiayaan peribadi keempat kereta secara asasnya lah tapi tengok rate-rate juga jadi kita nak satukan satu tak ada masalah cuma pastikan yang kita pilih tu dia lebih menguntungkan macam tadi um, nak pindah ke dalam pembiayaan rumah yang tu bagi saya tak ada masalah cuma kena tengok uh, untung rugi dia tapi secara puratanya baguslah Uh, sebab dia nak satukan di pembiayaan rumah bukan di personal loan ataupun pembiayaan peribadi. Allahu a'lam. Okey, seterusnya di FB Live. Okey, yang bertanya saat ini uh, kita raikan pula soalan daripada pendengar kita. Okey, yang bertanya tentang ni dia. Um Ratumi, Ratumi Ali uh, bert Ratumi Ami katanya, okay, waktu COVID ni, masa yang cantik, yang elok ke untuk jual tanah? Jual tanah di kampung Pontian untuk usahakan tanah di Pujung. Ha, dengan waktu sekarang ni, sesuai ke tidak nak buat macam tu, Tuan SK? Okay, dia, dia tengok atas nilai. Nilai yang kita nak jual tu, kalau let's say nilai tu sesuai cantik dengan yang kita nak, tak ada masalah. Dia dia macam ni, dia ekonomi ni kalau tak ada orang jual sekarang tunggu uh, di masa depan, uh, lingkup terus. Ekonomi akan lebih uh, cepat lingkup. Jadi, proses jual beli ni bagi saya dia akan berlaku setiap masa tapi uh -huh. cuma kalau harga yang kita nak jual tu berbaloi yang kita nak kita jual sekarang. Uh -huh. Tapi kalau orang nak beli murah sangat kita biarlah dulu. Kalau uh -huh. kita tak terdesak pun kita tunggu dulu. Uh -huh. Ya, tapi kalau harga yang kita nak jual tu orang nak beli kita jual. Uh -huh. Insyaallah. Saya Baik, ok cakap tentang duit ni kan uh, ah, okay. um, Nazira Banu berkongsi kata-kata ni Ok, kawan pejabat selalu sebut tentang ayat ni Kalau buat duit ni, dari bank dia datang ke bank dia pulang ah, Betul, betul pulang sebenarnya duit apa-apa daripada bank ah, Pulang kembali ke bank Okey seterusnya Kylie bertanya Bagaimana jika menyimpan di dalam tabung hibah Ada ke tabung hibah? Kita buat sendiri ke macam mana? Memang ada? Tuan sikit. Ini ini unik sikit sebenarnya kadang-kadang ah. terma ni. Kadang ni oh. pun dia sebenarnya kat luar sana banyak peranan orang nak mempromosikan sesuatu menggunakan nama-nama uh, yang unik dan sebagainya membuatkan kita kadang-kadang tak berapa faham akan terpedaya. Dia tak ada. Dia ada yang bagus dia tak. Tapi bila tabuh hibah ni, uh -huh. Uh, saya nak sebut pun dia dia kadang-kadang dia, dia ada yang bagus dia ada yang dia tak bagus pun sebab ada hmm. kalau kita tak faham tu kita akan terpengaruh lah ah, sebab zaman ni zaman strategi sekarang ni zaman orang nak mempengaruhi seni memindahkan duit daripada poket tuan-tuan dan cik puan kepada poket yang datang jumpa kita tu ah uh, seni kalau kita eh? tanya macam tu maksudnya kita tak jelas seni memindahkan duit heeh ah, daripada uh, atau daripada dompet DJ City kepada dompet saya ah <laughs> Seni, mem, seni memindahkan duit Daripada poket uh, pelanggan Kepada poket peniaga lah Itu sebab ada nama sekarang ni Tabung Hibah ah. uh, dia, dia sebenarnya uh, Ikut program kita Setiap hari Jumaat minggu pertama Kita ada cerita, uh, cerita Tentang wasiap Tentang hibah yeah. uh, Faham yeah. yang tu dulu Sebelum kita buat tabung dia uh -huh. InsyaAllah Allah Allah Yelah nak pula kita kan Orang Melayu Beragam Islam ni Sangat sensitif Mudah yeah. lembut hati Mudah cair lah Kata Betul. orang Bila menggunakan Terma-terma Islamik ni Hibah apa yelah perkataan-perkataan yang seangkatan dengannya kan ha, ah, tanpa kita Betul. menyiasat Sebab jep... ha. Betul. Sebab skin cepat kaya sebenarnya untuk menarik orang Islam ni dia akan guna nama hibah, mekah, Ah, apa-apa yang berkaitan dengan Islamik, dengan Islamik je orang suka. ah. ah. ah kalau sebut dividen orang kurang suka, ah, impah ah. orang suka. Jadi kena faham dulu benda tu baru kita masuk. Wallahualam. Betul. Jangan terpedaya ya dengan ah uh, terma-terma Islamik tu ya para pendengar, ah, pastikan kita kaji betul-betul ah. supaya tak menangis yeah. kemudian hari duit habis ya. Ah. Kita melabur tapi betul. lebur eh. Ah, lebur. Jadi kita nak faham. Tak apa dia sana ada benda tu bagus, tapi ah. nak kena faham dulu. Sebab kalau kita melabur dengan keadaan tak faham, uh, dia tak tak mendatangkan manfaat. Dia akan datangkan kerugian. Tapi kalau kita melabur dengan keadaan faham, insyaAllah mm -hmm. dia mendatangkan manfaat. Okay. Seterusnya, Rohana Husin bertanya pada tahun depan saya berusia 5.5 tahun bercadang tidak mahu keluarkan KWSP kerana bimbang habis tetapi ada kawan yang dari sebuah unit pelaburan ni kata boleh dapat 15% hingga 3% jika melabur di sesuatu unit itulah okay. jadi mohon pencerahan macam mana ni ha kan okay. banyak orang itu, dapat itu KWSP, ni ha Okey itu sebenarnya misleading eh ya. uh, salah guna menyalah guna mem memberi maklumat yang salah. Ah uh, yang tu salah tu kalau ambil kalau lapor lesen dia mungkin ditarik balik tu. Uh, dia sebenarnya kita tak boleh berapa persen akan dapat di masa depan kita tak tahu uh -huh. ikut Islam ni kalau kita tahu kita takkan tahu Sesaat daripada sekarang Kita hidup atau tak pun Kita tak tahu Sedangkan orang tu boleh janji 15% tak boleh Ikut Islam pun mm. tak ada Kalau jamin-jamin ni Memang tak patut syariah dah Betul Dan kalau dia sebut 15 apa tu Eh macam mana dia tahu ekonomi Dia tahu tahun depan Siapa yang tahu Covid akan berlaku tahun ni Tak tahu pun Hmm -mm. Ha, jadi maksudnya benda tu tak boleh nak dipercayai. Bagi saya duit persaraan ni kena jaga, kena lebih berhati-hati. Mm -hmm. Bila umur persara ni kita tak perlu dah mencari pelaburan yang uh, apa risiko tinggi dah. Mm -hmm. Sebab silap bulan kalau duit tu lebur kita dah tak boleh dah usia kita ni untuk persara dah. Untuk gunakan duit tu untuk menikmati apa hari-hari uh, uh, terakhir kita lah di dunia ni insyaAllah. Ya menikmati dengan tenang ya. Eh? Betul. Ha. Jangan habis tu kena start kerja balik... ...kerana duit tak ada. Jangan. Ha -ha. Okey. Kita nak teruskan lagi dengan soalan daripada... ...pendengar kita. Di WhatsApp konti. Okey. Haji Muhammad Hassan dari Seri Kembangan bertanya. Saya syorkan buatlah network marketing. Carilah syarikat yang kukuh dan integritinya terjamin... ...yang mungkin kita boleh kongsi... Uh, dengan orang ramai ha. Maknanya kalau nak buat sesuatu tu Nak buat satu perniagaan Kena cari Kena cari network marketing dulu ke Bila nak start bisnesnya ni Tuan SK Okay uh, Dia sebenarnya tengok atas jenis-jenis bisnes Ada bisnes ni dia memerlukan uh, Apa uh, Network market, uh, marketing ni makna uh, Network ni ialah uh, Kita kenal ramai orang lah sebenarnya jadi bagi saya tengok atas orang, ada orang ni jenis eh, introvert kan yang tak boleh nak berdepan dengan orang. Mungkin hmm. dia boleh start dengan yang lain tapi bagi saya uh, network marketing ni salah satu yang boleh kita ceburi tak ada masalah. Hmm. Tengok atas rezeki kita. Apa bila kita pergi pergi tak boleh. Ada orang dia muka tebal sikit dia okey. Jadi network marketing tengok atas jenis juga lah tengok atas jenis tapi cuba Kalau jangan kita buat uh, aku oh, tak nak aku tak aku tak boleh lah, tak boleh jumpa. Orang. Jangan kita cuba dulu. Cuba dulu tapi cuba pun dalam uh, dengan modal yang sangat rendah lah kalau uh, network marketing ada yang kita boleh uh, mula dengan modal bawah RM100 je. Wallahualam. Okey. Baik, seterusnya soalan daripada pendengar kita banyak pahala ni kita kita bantu masalah orang ni tuan dan sikit insya-Allah lah. Okey, Muhammad daripada Syahalam Alam. Muhammad dari Syahalam Alam. Adakah relevan buat pinjaman peribadi untuk beli sebuah lori trailer dan dijadikan sebagai mata pencarian utama? Jika beli lori guna pinjaman biasa, syaratnya terlalu ketat. Ha, macam mana ni ni perbeski. Okey, dia, dia dia kita kena buat dia macam plan A plan B. Kalau kita ambil pembiayaan peribadi untuk beli lori, okey alhamdulillah. Tapi uh, kita kena buat kalau lori tu tak dapat menghasilkan pendapatan macam mana kita nak bayar pembiayaan tu? Kalau boleh bayar teruskan. Hmm. Uh -huh. Kalau tak boleh bayar kena tengoklah. Kita dalam dari segi logik akal ni, uh -huh. uh, atas kertas memang semua perniagaan saya dengan setakat dia lah datang uh -huh. jumpa saya. Uh -huh. Untung tuan tengok ni, ni atas kertas ni untung. Lepas dia buat majoritinya rugi. Ha, jadi kena jagalah uh, kalau kita dah bi uh, biasa dah buat uh, bisnes dalam pendapatan ataupun cari dua tiga orang partner ke ataupun uh, uh, telah sebab untuk mengurangkan risikolah. mana ambil pembiayaan tapi bukan seorang, share dengan yang mana yang aktif Mhm. Uh -huh. Tapi kalau itu baru uh, baru pelaburan kita yang pertama dan kita tak pernah buat bisnes hand trailer ni uh, bagi saya jangan. Tapi kalau kita dah kita memang dah tahu dunia dia insyaAllah allah okey tapi kena itulah kena fikir kan jika let's say tak menjadi macam mana kita nak bayar pembiayaan tu kalau boleh teruskan Allah Allah saya baik kita rehat seketika Tuan Eski dan juga para pendengar kita akan kembali selepas ini jadi anda teruskan setia bersama dengan kami di IKIM Inspirasi Inforia Islami Amboi nampak lawa masjid kita warna sambung perbincangan kita menerusi segmen bijak wang. saat ini kita sambung tentang duit-duit di manakah duit. Ada ramai orang tak tidur lena sebab memikirkan duit. Elok-elok eh, tak ada sakit jantung, ada sakit jantung sebab stres terlebih tuani sikit pasal duit ni. Ya. Yeah, kan? Betul. Orang tak cantik boleh jadi cantik, kan? Orang cantik pun hmm. boleh jadi tak cantik sebab duit juga sebenarnya. Ah. Yeah, ya betul. Baik, jom kita nak kongsikan lagi soalan daripada pendengar kita. Beritanya uh, tentang soalan daripada pendengar di FB. Okey. Daripada Wawa Liza. Okey, loan kereta saya berbaki 10 bulan lagi. Adakah patut saya jelas semua atau terus bayar bayar secara bulanan sampai habis? Tuan SK. Okey, 10 bulan lagi eh. Ya. Okey, kalau kita ada duit sekarang ni bulan 12 ada dividen. ada dividen lah. Aa, kalau cadangan saya kita bayar semua bulan satu semuanya letak dalam tempat yang pelaburan. Contohnya tabung haji ke uh, uh ASB dia duit kita. Mm uh -huh. uh, bulan 12 nanti, bulan 1 dia bagi insyaAllah bagi dividen. Ambil lepas dapat dividen sekali yang modal kita baru kita bayar full settlement. Kan uh -huh. nak bayar lah. Mm uh -huh. nah, jangan bayar sekarang. Bayar bulan 1 nanti insyaAllah. Lepas dua tu declare dividen. Jadi uh, duit kita berkembang sikit. Aha. Uh -huh. Maksudnya kalau duit kita ada RM10,000 sekarang ni, kalau letak, uh, letak dalam uh, tempat tu at least kita dapat sikit lah. Kalau dia bagi 5%, dia pro juga. Sekurang-kurangnya dapatlah sikit. Uhum. Tak banyak pun. Hmm. Okey. Seterusnya, soalan daripada pendengar kita. Daripada Acha Harun. Okey, mana yang paling bagus? Insurans RM150 sebulan atau konsisten simpan duit RM150 sebulan di tabung haji? Okey soalan bagus sebab simpanan uh, dia okey ditambah aja ni untuk uh, pelaburan masa depan kita macam takaful ni pula untuk perlindungan macam kita bawa kereta. Uh -huh. Kalau bawa kereta ni kalau tak ada takaful right tak ada insurans lah kalau yang bukan Islam eh right? mana tak ada takaful kita bawa kereta takut ni takut langgar kereta orang. Tiba-tiba kita langgar kereta yang mewah kat depan ni alamak kereta baru pula tu kita uh -huh. nak bayar macam mana? dia terpaksa menggunakan duit saving kita. Uh, jadi bagi saya dua tu penting, uh, kepentingan je berbeza. Tengok atas jumlah. Kalau duit kita sikit sangat baru kita buat simpanan saja ya. Yeah. Uh, uh -huh. sebab takkan pun ni sebenarnya untuk protection juga terutama medical. Kecuali kita dah ada majikan sediakan dan sebagainya, T tapi gaji kita tak cukup baru kita letak di tabung haji atau ASB. Uh -huh. uh, bagi saya dua-dua tu kegunaan uh, ke kegunaan dia berbeza ya. Yeah. Satu uh -huh. untuk masa depan kita dari segi Simpanan, satu lagi untuk uh, Pelindungan jika sesuatu yang tidak bagus Berlaku pada kita, Allah Allah Okey, seterusnya Soalan daripada pendengar kita Yang bertanya saat ini Okey Tentang bagaimana ni Katanya saya melabur di sebuah uh, Unit pelaburan ni Yang patut syariah katanya Dengan setiap bulan RM100 Adakah betul saya ikut pelaburan Ketika krisis COVID-19 ni? Jadi uh, sebenarnya uh, tengah krisis ni dia macam ni, ada orang patut buat pelaburan, ada orang patut tangguhkan eh. Tengok atas situasi kewangan kita, uh -huh. uh, kewangan cuma paling bagusnya don't all eight in one basket Dalam covid ni berlaku biar semua jenis pelaburan kita ada uh -huh. yeah? uh, Macam tak ada kata tamu haji ada, ASB ada, dalam bank pun sikit pun ada simpanan untuk nak pakai ni harian uh, Dalam mas pun kita ada, uh, dalam pelaburan lain pun kita ada, sikit-sikit-sikit-sikit Mm -hmm. uh, sebab musim ni musim Covid ada yang naik banyak, ada yang turun banyak, ada yang kekal. Mm -hmm. itu sebab kena ada lain-lain tu mm -hmm. Allah a'lam. Okey. Macam mana lagi kita nak tambah lagi pendapatan? Memang sebelum ni macam-macam dah tuan SK kata jangan simpan duit dalam satu baku Maknanya buat banyak yeah. saluran pelaburan ya. Um, di Tabung Haji, di mana lagi? Di apa? Di ASB dan sebagainya. Tapi kita tengok barang mahal. Nanti emas lagi mahal. Berapa ratus gram. Dia jangka 700, 700 gram tahun bila tu kan. Okay. Nak ceritanya. Yeah, um, duit ni um, makin lama cari... Um, boleh cukup kalau semua benda tak naik harga. Ha, tapi kalau semua benda naik, cari banyak mana sebesar gunung Sepuluh gunung pun tak cukup tuan Yang Skin. Macam mana ni? Betul. Uh, betul. Dia macam mana pun kena ada uh, kalau kita rajin sikit kita boleh cari sumber-sumber pendapatan Tambahan lah uh -huh. Sama ada jadi affiliate. Affiliate ni kalau ada orang jual e-book kita jadi affiliate dia. Ah uh. uh, affiliate ni tak payah apa, kita just promosi dalam WhatsApp je. Contohnya uh, beli buku uh, dot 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 uh, kan kita tulis link. Orang klik yang link tu, uh, orang beli kita akan dapat RM5, RM10. RM20 uh, hmm. tu pun boleh buat, yang tu kan kita asyik guna phone. juga kadang-kadang tulis Tapi kalau bolehnya kalau kita share pun biar kena dengan topik lah kalau dalam grup ha. tu WhatsApp group tu tengah discuss dengan harta pusaka. Uh, uh. Dan kita tahu kita dah jadi affiliate untuk buku yang uh, orang yang menulis tentang harta pusaka. Uh -huh. uh, kita share link dia. Itu pun boleh ataupun uh, dah DJ City sebut emas tu kita boleh jadi. Sekarang ni emas ni pun tak tak buka kedai emas pun kita dah boleh jadi dealer kecil-kecil lah. Pemburu kecil-kecilan uh -huh. yang kita boleh uh, uh, kalau kawan nak beli emas kita kita perkenalkan dia. Suruh beli dan sebagainya. Itu pun kita boleh dapat uh, commission juga. Uh -huh. uh, Komision uh, Jadi setiap kali orang beli Kita dapat komisen. Itu pun bolehlah Untuk menambah sedikit Sebanyak sumber pendapatan kita Jadi biar ada banyak jenis mm -hmm. InsyaAllah Okay Baik Satu lagi sebelum kita berakhir Soalan daripada pendengar kita Yang bertanya saat ini Okay Soalan daripada Zaya Abdullah okay. Katanya sekarang Okay Dalam keadaan sekarang Katakan kita dah ada Komitmen Uh, kita dah ada komitmen hutang, rumah dan kereta Adakah bijak kalau kita ambil insurans Yang mana komitmen bulanan kita akan bertambah Kan Dari segi nak bayar bulan-bulan okay. memang terbeban Tapi kalau tak ada beli insurans apa-apa Apa-apa jadi lagi teruk kita Macam mana Tuan SK Okay uh, Ni soalan bagus Dia sebenarnya kalau uh, insurans takafun ni Saya lalu sebut Tengok atas status kita Kalau kita dalam survival mode Janganlah kalau kita ambil pun Mungkin 6 bulan lagi kita dah stok, dah Tak boleh nak bayar Uh, kalau kita dalam keadaan uh, ada bajet kita kena ambil lah kalau survivor ni maksudnya duduk tu macam di JC City cukup-cukup lah, makan nak sekah pun tak boleh mm -hmm. uh, yang tu jangan yang tu biar dulu kita tangguhkan sebenarnya takaful ni salah satu alternatif kemudahan Kalau uh -huh. kita memang letak wajib uh, sama nabi pun kena adalah uh, mm -hmm. Cuma benda tu ada tu dia dia mengurangkan kerisauan kita. Dia yang paling penting macam ni. Nak ambil takaful ni kita mampu bayar tak? Kita boleh bayar tak jumlah tu sampai habis? Mm -hmm. Contoh 20 tahun. Boleh? Ambil. Uh, kalau tak boleh, think, turunkan jumlah yang kita boleh. Ataupun kadang-kadang sekarang kita tak pasti uh, tahun depan kita masih bekerja ataupun tidak ada segi apa uh, tempat tak sabit. Uh, kita kena banyak um, uh, kena ambil, uh, kena fikir banyak uh, banyak kali jugalah sebelum kita nak buat keputusan nak ambil atau tak. Semua bagi saya kalau kita tak mampu nak bayar, di masa depan masa masa rasa ni eh, 2 3 bulan ni boleh bayar tapi itu pun yang nyaw menyuwika jangan. Uh -huh. uh, kita jangan a uh, susun dulu kewangan kita semula, lepas dah menyusun semula restructure dah, a uh, settle hutang-hutang yang tak perlu dah, mhm. Uh -huh. uh, baru kita start ambil a uh, start ambil takaful tu insya-Allah. Wallahualam. Okey, sedikit renungan untuk kita bersama Latifa Sukarjo. Berhati-hatilah menangani keuangan Saya ni dah banyak sangat tertipu dengan pelbagai pelaburan. Dan Muhammad Zainuddin bin Sabar pun kata sangat setuju on the paper semuanya okey belaka. <laughs> okey, di hujung ni apa kesimpulan yang Tuan Sikit nak katakan tentang tajuk kita? Duit-duit di manakah duit? jadi tuan-tuan dan cik puan yang dirahmati Allah macam saya kata tadi don't oleh all basket. Jadi hmm. apabila ada tempat banyak tempat duit yang kita letak yang terdesak ni lah yang kita boleh cari duit kita tu di mana-mana saja. Eh tengok sini pun ada. Sini pun ada. Alhamdulillah. Tapi kalau kita satu tempat je letak memang kita asyik nampak yang tu yang cepat habis tu. Letak di tempat yang berbeza dan cuba cari sumber pendapatan ada banyak kat luar sana. Banyak sangat mm -hmm. uh, ada. Ah uh, semua kita kita cuba troken. Kalau rasa tak sesuai jangan masuk. Mm -hmm. Ya. Yeah? Uh, insyaallah peluang tu ada di luar sana. Uh, lagi orang kata lagi kita masih hidup ni selagi tu uh, kita masih ada peluang dan Allah tidak bantu kita jika kita tak, tidak mahu bantu mm -hmm. diri kita sendiri. Betul. Allah tidak menjanjikan hidup ini mudah tetapi Allah menjanjikan di setiap kesusahan itu ada kemudahan andai kita berusaha. Yeah. Baik. Terima kasih Tuan San Sudin Kadir, Perunding Kewangan untuk tajuk kita di duit, di manakah duit. Terima kasih pendengar yang bersama dengan kita yang tanya soalan yang dengar yang tuntun. Moga banyak manfaatnya. Dan kita jumpa lagi Tuan SK di masa mendatang. Assalamualaikum. InsyaAllah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hanya Allah yang tahu segala-galanya sebenar-benarnya dan yang sebetul-betulnya tentang topik yang kita bicarakan mm -hmm. sebentar tadi. Oleh itu maafkan saya. Wallahu alam. Dan terima kasih kepada rakan tugas saya Syafawi Hamzah yang membantu untuk melancarkan video Zoom kita ini berjalan dengan lancarnya. Dan sekian daripada saya Siti Rohani Surani. Jumpa minggu depan. Sehingga itu selamat melalui kehidupan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada para pewakaf yang terus setia menyokong kepadanan wakaf Selangor. Pewakaf kini lebih mudah. Bila? Kita dah stop belum? Dah, okey.